I keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with plans on me, yeah, bands on me. You know how it go, I got some bands on me. Dan what's up everybody. So sekarang ni kita bergerak balik pula. Bukan balik lah sebenarnya, kita nak pergi ke tempat lain. Kita cadang nak pergi ke Gua Angin. Sebab kat sini terlalu ramai bikers lah. So dah tak ada apa-apa event sangat. Jadi kita gerak lah. Kita panaskan enjin dulu. To ensure benda ni record, kita kena record awal. Weh, panas motor. Okay, dia dah gerak. Memang confirm. Panas. Oh my god. Dengan jaket macam ni memang panas gila. Tengah hari lah, matahari dah terpacak kat atas. Panas. Kita ambil angin atas motor je. Memang ramai lah easy rider participate kali ni. Makin ramai yang datang. Tapi kita tak dapat lah nak tunggu sampai petang. Memang panas gila kat sana. Tambahan lagi tak ada apa-apa event sangat lah. Orang asyik menyanyi je. So kita tukar kita punya station lah. Kita pergi ke Gua Angin. Wah, bila rasa angin atas motor ni memang sedap gila. Rasa aircon dah. I'm so happy. Memang sejuk. Kita sekarang ni dah buat penambahan. Dah ada Ami lah. Tapi adik dia tak ikut sebab sekarang ni dia tengah busy. Dia wakilkan abang dia je. Zam bagi tahu belok ke kiri. So kita akan belok ke kiri lah. Kita follow je motosikal ni. Rasanya tempat nak pergi pun sama ya. Kita join konvoi sekali lah. Aku baru perasan body belakang Ami dia dah refiber balik. Dia buat shape ala-ala R6 ataupun R1 dan ala-ala model baru R15 V3. Aku tak sure korang boleh nampak ke tak. Tapi memang smart lah. Itulah bila ada member yang pandai buat fiber ni, memang nampak menarik lah. Good job. Nanti boleh request lah buat untuk motor aku lah kan. Wow. Nak buat design lain dari yang lain. Memang sedap gila angin atas motor ni. Belok kanan.
Sariman dan Harap belum sampai lagi. Kita berhenti tepi tu. Aku ni dah check handphone aku ada tak dalam ni. Ada. Dia tadi duk risau handphone kat mana? Handphone kat mana? Sempat lagi selfie. Okay, semua dah ada. Jom. Gung. Lari. Wah, yummy. Ada corner. Versus pun naik corner. Dah sampai lah. Sekejap je corner dia. Tapi yang paling best dia Furat mampu bawa versi dia main corner juga. Hei, lain gila. Aku tak sure motor aku boleh naik tak. Dekat tepi tu ada. Man. Kita tunggu owner kereta tu tutup pintu tu. Okey. Terpaksa memakai jalan ini. Ini area gua angin. Memang panas gila. Korang laju bawa corner tu. So sini memang seleko dia cantik, tapi dia punya jalan agak bumpy lah. Boleh layan tapi tak boleh layan 100%. Furat no wonder dia guna tayar baru Rosso 2. Masih boleh turun lagi kan. Tinggal berani tak berani ya. Ui, panas gila. Aku rasa nak buka jaket dah. So dekat bawah ni dia ada sungai, tempat orang beriadah selalunya. Oh my god. Ya, benang. Benang lah kau Ni aku tempat keluar. Keluar. PUBG. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I